Sementara itu, bercakap ketika ditemui media sejurus lepas program tersebut, Premier Sarawak memberitahu lot-lot tanah milik Kerajaan Persekutuan yang diserahkan semula kepada Kerajaan Sarawak akan dibangunkan untuk tujuan pembangunan demi manfaat rakyat negeri ini. Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zuhari berkata, Kerajaan Sarawak sudah mempunyai perancangan tersendiri untuk lot-lot tanah yang tidak dibangunkan sejak 20 hingga 30 tahun lalu. Malah menurutnya, Kerajaan Sarawak akan membayar balik kepada Kerajaan Persekutuan jumlah pempasan berdasarkan nilai asal tanah itu ketika dibeli dahulu. Kita telah bermesyuarat di bawah Technical Committee Malaysian Agreement 63. Dan satu-satu perkara yang telah dibincangkan ialah mengenai dengan tanah yang di bawah Federal Land Commissioner tetapi tidak dibangunkan oleh Kerajaan Persekutuan. Maka sudah menjadi permohonan kita tanah itu diserah balik kepada Sarawak. Dan hasilnya ialah tanah-tanah itu akan diserah balik. Ada lagi yang masih dalam perbincangan. Kita ada rancangan juga. Katakan tanah untuk sekolah. Sekolah tidak dibangunkan. Disebabkan oleh jarak sekolah itu sudah dekat. Ada jalan raya. Mereka tidak membangunkan sekolah. Maka kita ambil tanah itu. Dan memang kita ada projek pembangunan di bawah bahagian masing-masing. Dan mungkin tanah itu dalam lingkungan apa nama pembangunan di peringkat bahagian. Semalam, Kerajaan Pusat secara prinsipnya bersetuju untuk menyerahkan semula 55 lot tanah di Sabah dan Sarawak kepada dua kerajaan negeri itu. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Fadilah Yusof berkata, konsep itu sudah dipersetujui dalam perundingan Sekretariat Perjanjian Malaysia 1963 di antara kerajaan kedua-dua negeri dan persekutuan. Daripada jumlah 55 lot tanah itu, 53 lot adalah di Sarawak, manakala 2 lot di Sabah yang kebanyakannya dibeli Kerajaan Persekutuan sejak 30 tahun lalu. Mengulas mengenai permohonan Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM untuk mendapatkan sebidang tanah bagi membina pangkalan udara di negeri ini, Premier Sarawak menjelaskan permohonan itu belum dibuat. Ada cadangan daripada mereka. Begitu juga dengan Tentera Udara Diraja Malaysia, TUDM. Ada juga nak menempatkan pangkalan udara mereka. Apabila ada permohonan, kita bincang, kita berilah. Itu regimen dan juga brigade untuk di Bintulu. Mereka juga berkendakkan tanah untuk TUDM, Tentera Udara Laut. TLDM. TLDM. Selain daripada TUDM. TUDM mungkin dia masih lagi berbincang sama ada Sibu ataupun Bintulu.